Jir apa lagi? Siapa nak ke bottom? Acau bottom eh. Acau bottom lah, acau bottom lah. So, ni lah. Si Fanny ni hyper lah. Okay, okay, boleh, boleh, boleh. Tak ada masalah, tak ada masalah. Baik! Okay, mula acau. Belum apa-apa lagi dah macam tu dah. Aduh, acau! Alamak, si Chow ni dah AFK pula dah. Saya pergi bottom lah kejap. Weh, Kajah, kau tak nak beli ni ke? Room. Menangis lah kita, bos. What the fuck was that? Siapa yang ditariknya tu? Abang tarik tank ni, bang. Aduh, macam mana kita nak bunuh yang tank tu, bang? Keras sangat tu. Why? Nasib baik, nasib baik, nasib baik. Alamak, dia lari lah, bos. Rangkum masa depan tu, Luz. Bukan, bukan. Semalam je. Hari ni bukan. Oh, no, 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 no. Ai! Dia boleh ski dua pula tadi. Memang tak, memang tak kena lah tadi, bos. Apa-apa saya 56. Ai. Kumpul stack banyak-banyak tu, seorang-orang. Memang nak kumpul pun ni. Biar kumpul, saya ada 62 stack. Saya tak tahu macam mana boleh terselamat tadi. Aduh, betul-betul perangku masa depan ni. Hei. So, saya tak tahu saya skim kat mana tadi. Saya entah, tiba-tiba dapat. Farm lagi, nak stack lagi. Solo support ke? Ni siapa yang hyper ni? Sicilian ke Fanny? Fanny lah, geng. Saya beli emas tu. Duit saya gold, gold duit saya paling bawah sekali. Go, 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 go. Mana si? Kan dia ada ke tadi kat situ? Oh, dekat sana. Tapi tak jalan. Betul lah. Okay, kita jagi lah juga. Saya nak ambil ni dulu lah. Oops.
mati kot. Jangan macam tu. Wih, dah sedap lah. Saya punya stats dah 110. Sudah kuat ni kan. Asal tak mati Los. Sebab saya buka anti ni. Nyawa saya naik sikit. Wih, sih. Dia tak sifat ni. Ni miskin lah. Dia geng terus kot. Padahal saya beli topeng kot. Eh, tak nak lah. Boleh mati saya. Saya tak ada frame shot. Tak betul lah si siapa namanya tu. Apil aku. Di dalam bush tu. Oh shit. Dan sehari saya ketika demi tu je. Nasib baiklah saya tak duduk dalam bush. Kau tak mati saya bos. Hai, ada lagi AFK. Kemo lah apa ni si. Ciao, tak payah AFK kot. Hai dah AFK. Okey lah tu kita dah tahan lama tadi. Macam mana dekat bawah tu? Jauhnya. Sekejap saya datang eh. Hello there. No! Mengamuk. Berapa dah? 179 stack. Okey. Saya kena beli inilah, ice lah. Kalau tak si Gushin tu dia rembat saya nanti. Macam gitu dia cek meh. Cepat siapkan ais sebelum rembat kita. V1 lose. Ha? Apa benda dia cakap ni? Tak faham lah bos. Nope. Apa cik itu je? Eh, thank you Ahmad. 6.4k star donation. Thank you Ahmad. Gila Ahmad Zaid. Lep pakai cow lah ni. Okay. Eh, apa benda dulu ni? Cik macam gitu je. Cik apa lagi? Jump. Topeng kayu ni saya masih simpan lagi. Better kau main ambil buff je. Sebab kata nak ambil buff tapi diorang dah sapu buff tu. Jadi saya tak ada pilihan lah. Saya jual lah topeng ni. Saya malas lah. Jadi kan kalau saya tak pakai topeng, ini orang kenal saya kan. Oi. Setengah nyawanya. Si Gushin ni ajak saya terus si Gushin ni. Okay.
jap, sabar-sabar. Tak ada tekan banyak. Jadi habis mana saya, bos? Si Chow ni tak nak menangkap orang ke? Macam mana? Pakai hero favorite saya, Luz. Ya, ini ke? Hero favorite ke ni? Sedap lah, bos. Rap Moonstar. Oh, itu pun habis. Ya, cukup-cukup. 245. Tutup tu dah satu hit je lagi. Pergilah pecahkan tu. Eh, thank you, Ahmad. 100 star donations. Wait, serious apa ni? Mesti diingat dihidup tadi. Sekali terciduk pula. Out. Okay, top button dah pecah. Oh, tu dia kena. Oh, saya tu menang skill-skill dia tadi. Dora yang dapat. Tak apa, saya ludah-ludah aja guna skill satu saya ni. Pam. Nope, nope. Kemana Gusha tu pergi tu? Tarik dia. Ya, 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 tarik dia. Alamak, dia beku pula. Aduh. Ay, so tak dapat kill langsung semuanya. Sis je. Apa benda ni? Tapi Gusha tadi memang lincah ke? Saya tak dapat nak tangkap dia, geng. Sebab kelajuan Gusha tu sana. Sup, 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 sup. Tak tahu ke mana. Sebab saya tak nampak skinnya ke mana, geng. Gila, terlincah tu Gusha tu.